Bukan takat exhaust saja, cover-cover pun kita sakat dah. Okey, so sekarang ni kita nak buka the exhaust, nak tengok adakah dia sama ke ataupun kena buat adjustment. Okey. Kalau ikutkan exhaust Y16 ni, dia turun bawah tu pasal dia ada corner main sini terpikir. Kalau tengok exhaust R9 tu, dia macam lalu bawah enjin. Kita nak tengok tu dia punya fitting dia. Kalau sama depan, okey, tak ada masalah. Cuma belakang ni mungkin kita boleh buat tie bracket lah kot. Okey, Haju eh. Oi, sagat dia rupanya. Wah. Seperti corner ni. Apa tu dah jadi? Acu baru tahu je exhaust. Dah sangat. Apa ni? Ayo. Alif. Ganai kot. Aku boleh bagi tak aku owner pertama Y16. Exhaust sangat. Mana nama? Dia. Okey je. Okey. The moment of truth. Adakah sama ke tidak? Try ke tak sama? Seram ni. Apa weh? Sini kau. Tak apa, kau sabar je. Kau sabar je. Sangkut mana? Perasan. Nampak? Baru perasan. Bukan takat exhaust saja, cover-cover pun kita sagat dah. Alright gang. So jom kita tengok buat fitting. Acu cuba try tengok. Nampaknya belakang ni semestinya memang lari. Kita nampak dia punya pedal brake tu. Sebab dia besar sangat dia punya manifold tu. Dia tekan brake sekarang ni. Pedal. Aku pedal kan? Tak boleh sini. Kalau macam ni Haju, satu nampak brake pun dia tekan lah. Tengok, ketat tu eh. Tapi kali tu kan ngam-ngam lah. Dia kena tinggi lagi. Tinggi lagi lah. Dia kena buat keluar sikit. Dia kena shift, kena keluar sini. Kena keluar sini, sini lebih tinggi sikit. Depan tak boleh jahit depan tu? Depan lebih kurang sama. Depan sama lah. Lebih kurang lah. So yang ni kalau nak pakai, contoh kalau pakai full rest racing boleh. Tapi, boleh. Tapi turun banyak, aku corner sagat pula. Kan, corner sagat kan. Belakang memang lari lah, belakang kan. Belakang mesti lari. Depan lah, nak terdepan lah ni. So untuk full rest standard nampaknya macam tak boleh. Baik. Acu berfikir dulu Acu. Tak apa Acu, hari ni kita buat fitting-fitting tengok. Depan ngam-ngam Acu, depan turun dia. Dia buat kengkong boleh basuh, memang tapak semua cun. Tak apa, semua cun lah. So apa dia cantum semua sekali lah, dia cantum sekali lah. Maksudnya dia boleh buka, tak boleh buka, dia welding semua mati kan. Ini mati, belakang boleh hidup. Oh. So kita ada kesukaran di sini. Macam cucuk mafro masuk kelas tak? Nah. Okey lah, payung bunyi lah. Kita bagi tengah bunyi sikit lah Jo. Alright kan, memang tak boleh masuk sebenarnya sekarang ni ya. Cuma kita belanja bunyi lah. Sebab orang dah tengok, oh dia. Mana mic ni? Boleh lah? Kena dekat sikit lah. Alright. Okay, let's start tengok. Oh, okay. Y16 exhaust R9.
shock lah, tapi situ lah tu. Kenangkan stand break. Kalau pakai full race up, boleh pakai. Takkan nak, takkan full race, takkan pedal ni nak, nak lay lagi dia. Tapi ni kalau pedal ke turun, corner lagi sakat. Lagi sakat, ni pun dah sakat lah tu. Kena ni. Sekejap Ezra tak kena. So cerita dia kalau nak pakai ni mungkin kena tukar full race. Tapi full race pun takut kena pula tak exhaust ni. Kena tak Ezra? Mungkin tak kena. Mungkin tak kena kan? Tapi sedap geng bunyi. Sedap bagi tengah bunyi rasa sikit sudah. Dengar bunyi sudah. Apa lah Jo? Kita fitting ngam dah. Nanti kita tukar full race dulu. Nampaknya tak boleh pasang. Sebab apa? Okay, kita dah jumpa dia punya problem ni. Okay. So kalau ada yang bertanya, geng-geng Y16 bertanya, exhaust R15 boleh masuk tak? Memang boleh masuk ngam-ngam, cantik nampak. Memang cantik ya. Cuma yang ni dia kena keluar sikit, atas sikit. Macam exhaust standard lah. Belakang ni kena buat custom bracket lah. So solution dia yang aku nampak, kalau nak pakai juga exhaust R9 ni, full race kena buat full race up. Sebab apa? Yang ni yang kacau. Okay, ini pun yang standard pun memang dah sagat ni sebenarnya ni. Nanti kita akan buat video yang berasingan lah. Video saya tunjuk apa yang hasil apa cornering untuk tayar kecil. Kemudian kalau nak ngam-ngam yang ni, ni kena buka buat ni. Tapi rasanya tak buka tak apa, cuma kita kena buat bracket lah. Kena buat bracket. Nampak tak lawa sebab apa ni pun exhaust R15, bukannya exhaust Y16. Tapi bunyi memang mantul habis. Aduh kan, padu kan. Tapi hak ni lagi padu. Aku tak sangka. Dah baju. Kita relax dulu. Nanti aku fikir forest apa. Buka. Kunci tak dekat, kunci tak dekat. Misi gagal. Baru nak lawan Nabil. Tak boleh lawan lagi. Next time, next time Nabil. Nabil, stand by. Berapa cu ni? 26 saja. 26? Serius lah 26. Ria-ria 26. Tujuh. Lagi kecil. Patut power tak keluar. Betul lah. 26. Terpaksa pakai standard balik tu. Ya. Uji saja. So 26 kalau kita upgrade ke 32 memang best. Heat dah besar. Tak apalah, nanti kita fikirkan strategi lain kak. Okey, mana tahu nanti exhaust pun dah mula keluar. Ha, masa tu okey lah. TMP tu. TMP tu, tak perlu nak custom-custom. Okey. Jom. Baik, jom lah kita sambung on board lah. Okey, jom. Apa dia? Oh. Okey, ngam, thank you, jom. Awak pergi rumah Bali tu. Okey, apa? Lagi kalau apa-apa, saya pergi lah. Okey. Alright. Okey. Hati-hati. Okey, so jom, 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 jom. Sekarang ni pun aku nak patut cuci motor, tapi tu dia awan. Okey, so sekarang ni aku nak pergi kat tempat kerja bini aku jap. Nak pergi hantar charger. Okey, so let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Alright. Nampaknya kita nak pakai exhaust open gagal, tak boleh pakai. Jom, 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 jom. Okey, so nampaknya kita gagal untuk pakai exhaust R9. Tapi betul lah. Kalau kita tengok motor membuk IP pun dia bagi tahu tak ngam pun bracket belakang, dan juga dia pun dah pakai footrest, okey. Tapi at least sampai dah tengok lah bunyi orang kata apa, bunyi exhaust R9 dekat motor standard Y16 memang sedap. Oh, tapi itulah manifold ni memang aku dah agak lah, memang kecil. 26 tadi ukur. So at least kalau busuk-busuk lah dapat 32, 28 ataupun 32 pun dah ngam dah sebenarnya. Sebab head dia pun sebenarnya dah cukup besar lah tu. Kalau kita nak upgrade lagi. Tadi pun dah macam-macam ngacu pun. Mungkin macam
tak nak pasang lagi lah kot Exo 9 walaupun tukar full res. Aku pun sebenarnya tak ada plan lagi tukar full res. Serius tak ada plan lagi. Sebenarnya saya tak macam ni pun dah sedap. Orang kata apa, selesa, best. Kan, bawa pun selesa kan, nak bawa orang pun best. Tak apalah, nanti kita tengoklah apa yang kita boleh buat lagi. Tapi tak sangka rupanya cornering lah, belah kanan ni, pedal gear pun calak. Aku check exhaust rupanya calak. Aduh, seram pula aku. Tapi sebab apa sekarang ni, kalau contoh exhaust ni berlubang, exhaust ni berlubang, dia memang tak ada jual exhaust standard yang baru. Itulah isu dia sekarang kalau kepada pemilik Y16. Sebab apa, kalau jadi apa-apa memang tak boleh. Macam sekarang ni footrail aku pun dah habis aku canai. Contoh kalau aku nak tukar footrail baru, aku kena beli yang macam Y15 macam lah. Tak dapat lah yang ada panjang sikit tu, tak dapat lah. Tak apalah, ok lah. Je lah, aku pun nak pergi hantar barang kat bini aku. Lepas tu nak sambung kerja lah. Lagi nak ke studio jap, nak tengok design baju terbaru. Ok, tapi aku rasa masa video ni keluar pun aku dah, sama ada aku dah tutup order ataupun masih lagi pre-order lah. Design baju, design untuk kita support Palestin. So setiap pembelian tu nanti aku akan asingkan lebih kurang RM5 untuk disumbangkan kepada tabung Palestin lah. Tabung yang trusted. Yang tu aku minta bantuan tim-tim member untuk cari yang trusted lah. Okay, so yang mana yang dah order, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Okay, sambil membeli sambil beramal. Baik lagi. So nampaknya misi ini gagal. InsyaAllah kita akan cuba repeat balik. Kita akan buat, tengok next step macam mana. Sama ada kalau betul aku nak pakai Exo 9 tu, kita akan tukar full res tu. Ataupun ada rezeki, Exo dah siap. Okay geng, aku pun rasa video pun sampai setakat ni kot. Terima kasih kerana menonton. Dan seperti biasa, jangan lupa like, comment, share dan juga subscribe. Jumpa korang semua next video. Assalamualaikum. Bye-bye. Makin payung pula motor tu stroke ni. Dahlah. Assalamualaikum.